오빠 그냥 와 야구. Hari-hari, hari apa? Hari Rabu. Rabu. Eh. Tapi ramai gila orang juga. Kalau weekend nak tahu lah macam mana. Weekend, good luck weekend. Lah. Yang datang cuti sekolah nanti good luck. Ya, Abang Strawberry tu tutup. Aduh. Kecewa, kecewa, kecewa. Dah Google lah, tapi tutup tak? Sama di rumah BTO Nescafe hari susu lagi bawah kita dah kacau semua ni minta kurang manis ah ini apa coklat chip dengan butterscotch. Actually order strawberry tapi tak ada. Bila rupa selama strawberry. Hai. Nambah. Sabau. Jadi macam manis-manis masam sikit kot. Sedap lah. Not bad. Boleh lah tahan. Boleh lah try. Macam tak biasa. Sedap lah. Okey lah. Ya. Yeah. Sekali explore. Benda baru. Jam ni sedap. Strawberry jam ni sedap. Dia baru dia fresh buat kan.